seketika dan ada satu bingkisan yang cukup menarik untuk anda saksikan. Mungkin di hujung-hujung bulan puasa ni kan ramai yang agak malas sikit nak masak kat rumah. Tak apa, ada tempat yang menarik untuk anda pergi berkunjung. Makan hidangan juadah berbuka puasa bersama keluarga. Kita saksikan. Assalamualaikum. Hai, saya Nur Saliha Azmi. Hari ini kita akan bawakan kepada anda preview buffet Ramadan di KL Tower. Dan untuk edisi 2023 kali ini, venue-nya adalah di Mega View Banquet Hall KL Tower. Dan pastinya, pemandangan yang cukup cantik dan juga makanan yang pastinya enak disajikan untuk buffet Ramadan kali ini. Jom kita saksikan. Bersempena dengan bulan Ramadan Al-Mubarak, kru Apa Khabar Malaysia telah diundang menghadiri majlis bufet Ramadan anjuran Menara Kuala Lumpur yang bertemakan citarasa asli daripada Datuk Chef Ismail. Bagi anda yang ingin menikmati panorama Bandaraya Kuala Lumpur pada waktu matahari terbenam, bolehlah berkunjung ke sini bermula 25 Mac sehingga 19 April mulai jam 6.30 petang sehingga 9.30 malam di Mega View Banquet Hall Menara Kuala Lumpur. Tahun ini Menara Kuala Lumpur kita berkolaborasi dengan Chef Ismail daripada Restoran Lumpur. So kita menawarkan sajian buka puasa macam di kampung lah. So harga yang kita tawarkan serendah RM159, di mana sepanjang bulan Ramadan 4 minggu setiap minggu menu yang berbeza. Menara Kuala Lumpur kembali berkolaborasi bersama chef selebriti terkenal iaitu Datuk Chef Ismail setelah kejayaan bufet Ramadan Menara Kuala Lumpur bersama beliau pada tahun 2015 dan 2016. Pastinya beliau akan menyajikan pelbagai jenis sajian asli tempatan dan antarabangsa yang pastinya lazat, autentik dan menyelerakan. Antara menu istimewa yang disediakan oleh Datuk Chef Ismail adalah kambing bakar, ikan bakar daun pisang, siakap tiga rasa, nasi biryani, daging masak hitam dan banyak lagi menu menarik. Hidangan kita ni more than 80 types. Makanan tak adalah macam orang macam lembu bakar lah, kambing bakar lah. Kita kekalkan makanan selera Melayu kampung. Jadi kalau kedai sini ada gula daging salai, tempoyak, dah meleleh dia tadi. Hidangan makanan di sini berbeza-beza untuk setiap hari Selasa dan hari Minggu. Sambil menikmati makanan, anda akan dihiburkan oleh kumpulan muzik dari Menara Kuala Lumpur iaitu The Sky Band. Mereka akan membuat persembahan untuk memeriahkan suasana iftar setiap hari. Juga istimewa tahun ini adalah Menara Kuala Lumpur bakal memberikan tiket lawatan ke Sky Deck secara percuma kepada para tetamu bufet Ramadan. Jangan ketinggalan untuk merebut tawaran istimewa dan rasai kelainan berbuka puasa di puncak Menara Kuala Lumpur.